5 bahaya selalu makan Maggi. Yang pertama, boleh mengganggu sistem pencernaan kita. Maggi adalah makanan highly processed food dan rendah dengan nutrisi, yang mana mengambil masa berjam-jam untuk dihadam. Yang kedua, boleh memberi kesan buruk kepada organ hati dan juga buah pinggang, kerana di dalamnya ada pengawet yang sangat tinggi untuk bagi Maggi ni tahan lama. Yang ketiga, boleh mengakibatkan berlakunya migrain yang teruk kerana Maggi tinggi dengan MSG. Yang keempat, boleh mengakibatkan berlakunya obesity. Sebab Maggi ada lemak trans, iaitu lemak yang paling jahat, cepat naikkan lemak di perut. Yang kelima, boleh mengakibatkan darah tinggi, yang mana darah tinggi boleh lead kepada penyakit-penyakit lain berkaitan dengan salur darah dan juga jantung, sebab Maggi tinggi dengan garam. Anda belajar sesuatu tak daripada video ni? Tulis kat komen.